Walangan, Uish. walangan. Walang, walang. Walangan. Ada masa, ada masa tak? Kau masuk kereta masa? Hidup lah. Mana-mana tak hidup? Tolak, tolak. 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 Sekejap, tu simpan pun, simpan pun. Semua select, lalu. Lalu. Oh, tolong, tolong, tolong. Tolong. Kemalangan, kemalangan. Kemalangan, tu, tu. Kemalangan. Turun, turun, turun. Turun, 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 tolong. Turun, turun, turun. Kau naik, naik. Tolong, bukan? Aduh. Kak, kak, tolong, kak. Mereka, tolong, bang. Aduh. Tolong, bang, tolong. Tolong, tolong. Kemalangan. Kak, tolong, kak. Siapa lagi? Kak, kak, tolong, kak. Kak, tolong, kak. Oh, mantap, kak. Apa, apa pun sama. Bang, tolong bang. Abang, tolong kau bang. Abang sama bang. Oh, tolong bang. Tolong bang. Akak pun bang. Tolong bang. Akak, abang. Tolong bang. Tolong bang. Turun. Tolong, tolong, tolong. Woi, kita kula kau. Aduh. Wajib. Aduh, tolong. Aku bilang kau. Bang, tolong bang. Oh. Eh, dia, dia nak tolong. Aduh. Gagal. Maka menampu aku memang ah. Woi, polis, polis. Ya, polis datang, polis datang. Sini, sini. Makasih kita pun nak balik kan. Kita nak hantar makanan kan. Berlalu lah. Masuk, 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 masuk. Motor aku mana tau? Sama lah. Pintu mana bang? Hilang. Hilang. Aduh. Keleno, hilang pun keleno. Ya memang hidup kena clean. Bagus. Oh, licin-licin. Ya pintu siapa ni? Oh, kau bawa pistol ni. Hah? Kau bawa pistol ni dan ada semua kan. Hah? Emergency bang. Kau selalu kena kompak. Ya, dia selesai. Ui, tengok. Wah, wow. Wuih, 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 wuih. Aduh. Tak tahu. Lambat bang. Kena pula. Nak bagi repair, nak repair bang. Ah, dah sehat. Sehat bang. Tuh, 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 tuh. Kena boleh tak masuk. Nanti masuk juga. Dari cara dia. Oh, itulah kemalangan guys. Accident, accident.